Okey, pada kali ini cikgu nak terangkan tajuk yang seterusnya iaitu penyelesaian masalah wang untuk matematik tahun 5. Okey, dalam tajuk ni kamu kena menyelesaikan masalah melibatkan wang dalam lingkungan RM1 juta dalam situasi harian. Okey, kamu boleh rujuk buku teks muka surat 110 hingga 113. Yang pertama, Ramesh membeli sebuah basikal yang ditunjukkan dalam gambar secara kredit. Dia perlu membayar harga basikal itu sebanyak RM120 setiap bulan selama 24 bulan. So, soalannya, berapakah harga basikal itu? Okey, ni basikalnya, kita tak tahu berapa harga, so kena cari berapa harganya. Jadi soalan yang macam ni, kamu perlu baca, fahamkan dan keluarkan maklumat yang diberi. Okey, yang pertama, kata dia bayar basikal tu sebanyak RM120 setiap bulan. So, keluarkanlah maklumat satu bulan dia bayar RM120 sebulan. Okey. Okey, jadi sekarang kita nak cari dia bayar ni selama 24 bulan. Dia habis bayar 24 bulan. Okey, 24 bulan tu bersamaan dengan 2 tahun baru dia habis bayar. So, 24 kita kena darabkan dengan 120 untuk dapatkan harga basikal. Okey, kat sini cikgu tunjukkan dua cara. Yang pertama ni darab ke kisi ataupun lattice. Okey, kamu perlu tahu cara lattice macam mana dan bentuk lazim pun kena tahu juga macam mana. Okey, yang ni cikgu tunjukkan 120 darab dengan 24. Okey, pertama sifar darab 2. Sifar darab 2, sifar 2 darab 2, 4. 1 darab 2, 2. Okey, sekarang sifar darab 4. Sifar 2 darab 4, 8. 1 darab 4, 4. Okey, kemudian bila kita dah penuhkan sifar kat sini, kamu perlu tambah ikut serung-serung ni. Ni sifar. Okey, 8 tambah sifar tambah sifar, 8. Okey, 4 tambah 4, 8. So, sini 2. Jadi, harga dia ialah, salin balik nombor ni, 2, 8, 8, sifar. Okey, ni tak ada titik perpuluhan sebab 120. Jadi, bermaksud harga basikal tu ialah RM2,880. Okey, yang sebelah ni cikgu tunjukkan juga cara bentuk lazim. Okey, bentuk lazim macam biasa, yang ini kena darab dengan 2 digit. Okey, hati-hati kalau buat bentuk lazim. Okey, mula-mula kita darabkan sifar dengan 4. Semua ni kita darab dengan 4 dulu. Sifar darab 4, sifar 2 darab 4, 8, 1 darab 4, 4. Okey, dah selesai darab dengan 4. Ni dah selesai, kita darab pula sifar darab 2. Sifar darab 2 mesti mula dekat sini. Okey, sifar 2 darab 2, 4, 1 darab 2, 2. Dekat sini tak payah letak apa-apa. Nak letak sifar pun boleh. Okey, so kita dah siap ni, baru kita tambah. So sifar 8, 4 tambah 4, 8, 2. So jawapannya tetap sama. RM2,880. Okay, nah ni. So 24 darab dengan 120, kita dapat RM2,880. Jadi harga basikal tu dia bayar selama 2 tahun, harga dia ialah RM2,880. Okay, seterusnya. Kok Kyong membeli sebuah basikal juga. Dia perlu membayar RM180 sebulan selama 15 bulan. Basikal siapa lebih mahal? Kok Kyong ke ataupun Ramesh? Okey. So tadi kita dah kira harga basikal Ramesh. Ni harga basikal Ramesh. Okey. Harga basikal Ramesh. Sekarang kita nak cari harga basikal Kok Kyong. Kok Kyong. Okey, jadi kita dapat maklumat kat sini, Kok Kyong membayar RM180 sebulan selama 15 bulan. Jadi bermaksud kita kena darabkan 15 bulan tu dengan RM180. Jadi kita kena cari berapa harga dia. Okey. Okay, sekarang kita buat bentuk lattice lebih mudah. 180 darab dengan 15. Okey. So, sifar darab dengan 1. Sifar 8, 1, 8, 1 darab 1, 1. Okey, ni sifar 8 darab 5, 40. 1 darab 5, 5. Okey, sekarang tengok. Okey, 5 tambah 4, 9 tambah 8, 17. So, harga basikal Kok Kyong ialah RM2,700. Jadi, siapa yang lebih mahal? Yang lebih mahal ialah basikal Ramesh. Sebab dia ni bayar lebih lama. 2 tahun dia bayar. Jadi, mungkin faedahnya yang dikenakan oleh bank lagi banyak lah. Okey, Kok Kyong ni dia bayar selama 15 bulan. Okey, 15 bulan ini bersamaan dengan 1 tahun
3 bulan. Okey, 1 tahun 3 bulan dia dah habis bayar RM2,700. Okey, sekarang kita pergi kepada contoh yang kedua. Ayah Darren atau ayah Darren membeli 2 set pakaian sukan untuk Darren dan adiknya. Ayah ini memberikan RM500 semasa buat bayaran. Berapa baki wang yang diterima? So, soalan kat sini kita nak cari berapa baki wang. Okey, dia beli satu set ni harga dia ialah RM238.90. Jadi, dia beli berapa? Dia beli 2, satu untuk Darren dan satu untuk adiknya. Jadi ayat matematiknya dekat sini ialah mestilah kita kena apa? Ambil RM500 ni. Ya, duit yang dibayar tadi, dia bayar harga untuk 2 set pakaian sukan. Okey. Jadi kat sini kita perlu buat darab dulu, cari harga 2 set, kemudian baru kita tolakkan. Okey, so kat sini cikgu buat bantul lazim sebab darab dengan satu digit sahaja, so saya lagi senang. Sifar darab 2, sifar 9 darab 2, 18. Atas. 8 darab 2, 16 tambah 1, 17. 3 darab 2, 6, 7. 2 darab 2, 4. So, ni harga untuk 2 set pakaian sukan. Jadi, jangan lupa letak titik perpuluhan. So, harga dia ialah RM477.80. Okey? Dia kena bayar RM477.80. Jadi, sekarang kita tujuannya ialah nak cari baki duit. Ayah dia bagi RM500. Tolakkan dengan harga 2 set tu. RM477.80. Okey, so bakinya ialah. Okey, lihat nak tolak tak boleh. Sifar tolak sifar, sifar. Okey, sifar tolak 8 tak boleh ni. Pinjam terus daripada RM500. Dia pinjam RM1. So, sini jadi RM499. So, 10 tolak 8, 2, 9 tolak 7, 2, 9 tolak 7, 2. Ni baki duit yang tinggal iaitu RM22.20. Okey. Okey, sama macam cikgu buat tadi. Ini ayat matematiknya. Ingat kalau operasi bergabung, tolak dengan darab, kita perlu selesaikan darab dahulu. Okey, seterusnya, bersempena dengan satu promosi jualan, harga bagi satu set pakaian sukan yang sama telah dikurangkan sebanyak RM23.40. Berapakah jumlah harga set dua set pakaian sukan semasa promosi? Okey, bermaksud kita kena cari harga dua set pakaian tadi setelah dikurangkan sebanyak RM23.40 untuk satu set tadi. Ya? Okey, tadi dah tahu, awak dah kira dua set pakaian sukan dapat RM477.80 kan? Jadi, sekarang ayat matematik yang kita perlu selesaikan ialah RM477.80. Kita kena tolak dengan yang diskaun yang dibagi ni. Potongan harga yang dibagi ni iaitu untuk satu set RM23.40. Sekarang ada dua set. So, kenalah cari selesaikan RM23.40 darab dua dulu. Okey, iaitu diskaun dia. Okey, darab dengan dua. Okey, sifar darab dua. Sifar 4 darab 2, 8. 3 darab 2, 6. Ni 4. Bermaksud, ini ialah potongan harga yang dikurangkan sebanyak RM46.80 untuk 2 set. Jadi, kita kena tolaklah dengan harga asal tadi. RM477.80 untuk 2 set. Tolak dengan harga yang dikurangkan. RM46.80. Okay, ini sifar 888, 7, 6, 1, 3, 4. Bermaksud, harga yang dia kata berapa jumlah harga 2 set pakaian sukan semasa promosi? Inilah dia harga pakaian sukan semasa promosi dah dikurangkan, jadi perlu dibayar hanya RM431. Okey, jelas? Okay, contoh yang ketiga. Okay, ini contoh yang ketiga. Hani menabung wang saku sebanyak RM3.50 setiap minggu kerana dia nak membeli seutas jam tangan yang berharga RM300. Ibu pula menambah RM2.50 setiap minggu sebagai galakan kepadanya. Adakah hasrat Hani akan tercapai pada minggu 40? Okey, dia suruh gariskan maklumat penting. Inilah maklumat penting menabung. Maksudnya duit yang disimpan. RM3.50 setiap minggu. Jadi duit dia makin lama makin banyak setiap minggu. Okey, kemudian ibu dia menambah RM2.50 setiap minggu. Okey, bermaksud duit yang disimpan ialah RM3.50. Lepas tu mak dia bagi lagi setiap minggu tu RM2.50. Okey, kemudian dia kata berapa duit dia dalam minggu yang ke-40. Jadi kita kena darablah dengan 40 minggu nak tengok duit dia cukup ke tak cukup untuk beli jam. Okey, selesaikan dulu. RM3.50 tambah dengan RM2.50. Maksudnya setiap minggu dia simpan 10 sini RM6. Okey, setiap minggu dia simpan RM6. Bermaksud kalau 40 minggu berapa ringgit? Okey, kita buat kat sini. RM6. Darab 40. Okey, boleh tak buat macam ni? Boleh eh. Okey, sifar ni turunkan saja. Nombor kalau ada sifar, kita letak kat sebelah bawah senang. Sifar 6 darab 4, 24. So, dapatlah.
RM240. Okey, kalau kata awak letak kat atas pun boleh juga eh. RM40 darab RM6. Okey, sifar darab 6, sifar 6 darab 4, RM24. Maksud duit dia ada, ni atau eh. Boleh buat dua-dua cara. Okey, duit dia pada minggu 40 ialah RM240. Bermaksud hasrat Hani tidak tercapai pada minggu 40. Sebab baru ada RM240. Jam yang dia nak beli ialah RM300. Okey, pada minggu keberapa hasrat Hani akan tercapai? Bincangkan. Agak-agak minggu keberapa ya? Baru tercapai. So, kita kena kira lah. Duit yang tak cukup sekarang ni, jam dia RM300. Duit dia ada RM240. Bermaksud dia masih tak cukup RM60. Okey, jadi kalau dia perlukan lagi RM60, maksudnya seminggu tu dia simpan RM6 kan? Kita bahagikan dengan RM6. Maksudnya kat sini, dia perlukan lagi 10 minggu. Okey, perlukan 10 minggu lagi. Jadi sekarang 40 minggu ke 40, tambah dengan 10 minggu lagi. Maksudnya kalau minggu ke 50, barulah duit dia cukup RM300. Okey, jelas? Okey, contoh seterusnya ialah wang tabung kebajikan sekolah berjumlah RM5,004. Okey, lepas tu pihak sekolah terima lagi sumbangan sebanyak RM5,500 lagi. Okey, jadi jumlah wang itu, okey, jumlah ni wang tadi diagihkan sama banyak. Bila jumpa perkataan diagihkan sama banyak ni ialah operasi bahagi. Dia bagi kepada 26 orang murid yang terpilih. Jadi soalan dia, berapa nilai wang setiap murid eh? Maksudnya berapa nilai wang yang diterima oleh setiap murid. Okey, ini ialah lakaran gambar rajah untuk mewakili masalah. Ini tabung, dalam tabung ni ada RM5,004. Kemudian dia dapat lagi sumbangan RM5,500. Okey, ni tambahlah eh duit dalam tabung ni. Kemudian baru diagihkan sama banyak 26 orang murid. Jadi berapa setiap murid dapat berapa ringgit eh, dia tanya. Jadi kat sini ayat matematik untuk ni ialah kita kena tambah dulu. Okey. Tambah RM5,004. Okey. Dua-dua ni kena tambah dulu sebab lepas tu baru dia bahagi dengan 26. Okey. Hati-hati semasa buat ni ayat matematik. Kalau operasi bergabung, kalau macam ni kan selalu kita buat bahagi dulu. Jadi dalam situasi ni kita baca jumlah ni dulu. Okey. So, jadi kita kena buat kurungan. Okey. So kita tambah dulu baru kita bahagi dengan 26 orang. So, kita dapatkan jumlah RM5,500 tambah dengan RM5,004. Okey, 4, sifar, ni 5, 10. Jadi, jumlah duit dalam tabung ni ialah RM10,504. So, sekarang kita kena buat RM10,504. Kita kena bahagi dengan 26. Okey, sifir 2 digit. Okey, kalau kita kena bina sifir 2 digit. Buat sifir 2, kemudian buat sifir 6. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Okey. Ni 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Okey. Bila dah buat sifir ni, dua-dua. Okey. Sekarang ni jadi sifir 26 eh. Salin dulu nombor nilai sah ni eh. Sebelah kanan ni. Salin sahaja. 6, 2, 8, 4, sifar 6, 2, 8, 4. Okey, nombor depan ni kita tambah 2 tambah 0 kat sini. So, 2 lah. 4 tambah 1, 5, 6 tambah 1, 7, 8 tambah 2, 10. 10 tambah 3, 13. 12 tambah 3, 15. 14 tambah 4, 18. 16 tambah 4, 20. 18 tambah 5, 23. Okey, dah jadi sifir 26. So, 105. 10 nak bagi 26 tak boleh. Terus ambil 105. 105 ni nak tolak dengan berapa kat sini? Okey, 104. Okay, kita tulislah kat sini. 104. 104 ni ialah 1, 2, 3, 4. Okey, jawapan dia ialah 4 atas ni. 4 darab balik kan dapat 104. So, 5 tolak 4. 1. Okey, turunkan sifar. 10. 10 bagi 26 boleh tak? Tak boleh. Bila tak boleh, kita letak sifar. Sebab dia kecil kan? Eh? Okey, so kemudian turunkan 4. 104. Okey, ambil tadi nombor semula. 4. Okey, dapatlah. Kita tolak. Tidak ada. Baki eh. 0, 0, 0. So, tadilah RM. Maksudnya, setiap murid dapat RM404. Okey, jelas?